Kes Loh Siu Hong, Ustazah Nazirah Saman Satis Muniendi. Kuala Lumpur, 25 Mac 2022. Ustazah Nazirah Nanta Kumari, pengasas sebuah yayasan Islam di Bayan lepas telah mengambil tindakan undang-undang terhadap Satis Muniendi menerusi unit undang-undang Multiracial Reverted Muslim MRM maklum Ustaz Firdaus Wong Wai Hang, seorang pendakwah terkemuka. Tindakan diambil terhadap adun DAP Bagan dalam itu kerana beberapa kenyataan fitnahnya terhadap Ustazah Nazirah dalam kes Loh Siu Hong, ujar pendakwah itu lagi dalam hantaran Facebook beliau hari ini. Sebelum ini, Ustazah Nazirah telah mengambil tindakan undang-undang terhadap P. Ramasamy, Timbalan Menteri Dua Pulau Pinang, juga menerusi unit undang-undang MRM. Tambah pengasas MRM itu, beberapa lagi individu termasuklah netizen yang menulis komentar jelek juga akan diambil tindakan. Kami boleh juga kesan IP dan individu walaupun mereka bersembunyi di sebalik fake account dengan baling batu sembunyi tangan. Apabila datangnya kebenaran maka kebatilan akan lenyap. Bismillah. Sebelum mengakhiri kenyataan, Ustaz Firdaus mengucapkan terima kasih kepada sahabat yang menyokong usaha mereka yang berada di MRM. Jazakumullahu khairan kepada sahabat yang menyokong usaha kami di MRM yang membolehkan kami melakukan amar makruf nahi mungkar dengan lebih lancar dan berkesan. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.